Hai, resepi yang akan saya kongsikan kali ini ialah kurma ayam tanpa santan. Bahan-bahannya ialah setengah ekor ayam, 3 biji kentang, 100 gram rempah kurma, 2 biji bawang besar, 4 ulas bawang putih, rempah 4 sekawan, 2 biji cili besar, 1 biji tomato, garam dan air secukupnya. Untuk penyediaan rempah, potong nipis bawang putih. Sebiji bawang besar dipotong nipis juga. Sebiji lagi dipotong 6 saja. Potongkan juga kentang, potong 4 atau potong 6. Kemudian potongkan juga buah tomato. Kemudian hiriskan juga halia dan juga cili besar. Sekarang kita boleh mula masak. Masukkan 1 cawan minyak. Kemudian tumiskan rempah 4 sekawan. Kemudian masukkan halia dan juga bawang putih. Tumiskan. Masukkan pula bawang besar yang telah dihiris tadi. Kemudian tumiskan kesemuanya sehingga layu dan wangi. Masukkan rempah kurma. Kacau untuk sebatikan. Tambahkan sedikit air, kemudian kacaukan sebati. Biarkan rempah masak dan pecah minyak. Bila rempah dah masak dan pecah minyak macam ni, masukkan ayam. Gaulkan sebati. Kemudian tambahkan air, anggaran 1 liter air. Kacaukan sebati. Masukkan kentang. Kemudian masukkan pula bawang besar yang telah dipotong 6 tadi. Kacaukan. Kemudian biarkan kentang dan juga ayam empuk. Bila ayam dan kentang dah pun empuk, masukkan cili besar. Perasakan dengan garam. Saya masukkan lebih kurang 4 sudu kecil garam. Kemudian yang terakhir, masukkan tomato. Kacaukan sekejap. Kurma ayam dah pun siap dan sedia untuk dihidangkan. Kurma ayam tanpa santan ini sesuai dimakan bersama nasi putih ataupun nasi minyak. Sekian sahaja perkongsian resepi untuk kali ini. Selamat mencuba.